Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Musyymi musyimat yang dirahmati Allah sekalian, Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratu wa ridwanu. Salam sejahtera ke atas kalian semua. Baraka Allah, rahmat Allah, redha Allah serta pengampunan Allah ke atas kalian. Subhanallah Alhamdulillah musim-musimat Imati Allah sekalian Dah lama tak live waktu malam ni Dah lama tak kuliah pada waktu malam Dan lah, Alhamdulillah Setelah sekian lama aa, Kami menerima aa, Sebenarnya jemputan Untuk kuliah waktu malam ni banyak Tapi sayalah yang agak Sukar untuk menerima Sebab komitmen-komitmen Komitmen menguruskan Anak-anak komitmen kadang, kadang program tu Sampai petang takut uh, Tak dapat nak dibuat ya pada waktu malam Jadi subhanallah musim-musim hmm, Itu yang mungkin ada yang kata Tak pernah tengok usaha live waktu malam uh, First time dan sebagainya Dulu kerap waktu malam Dulu banyak waktu malam Lepas tu lama-lama Semakin uh, banyak komitmen Bila anak semua dah sekolah kan Dulu masa PKP selalulah hampir setiap malam Okey, musim ni musimat mati Allah sekalian. Uh, Mailah sama-sama kita mulakan majlis ilmu kita dengan bacaan Ummul Al Kitab Al-Fatiha. <tik> Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Rabbil Alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin Subhanallah Alhamdulillah Sahabat-sahabat muslimin muslimat Imanat Allah sekalian Apa khabar semua Ibu ayah Atuk nenek Anak-anak Adik-adik kakak-kakak Abang-abang Subhanallah apa khabar semua Subhanallah Anda hadir ya anda hadir majlis ilmu ini daripada mana ya mungkin boleh tuliskan boleh apa ni bagi salam mendoakan sahabat-sahabat yang turut hadir oh, ada yang dah jawab Alhamdulillah sihat-sihat belaka saya kan saya macam kagum dengan TikTok ni laju sungguh lah okey ada daripada nilai kita tengok daripada FB Saripah Salui Lizana ni Lin Hasarabi Ajima Rohana Kadir Kasih Zita Suriana Da dari Kelang Zubaidah Dolah Kabar baik Alhamdulillah Di hati abadi Hasmah Hashim Alhamdulillah Tuti Tutinah ha, selamat malam sahabat semua Katie Osman, Ustazah dan sahabat Sugar semua Ewi Assalamualaikum Bogor Indonesia hadir Terima kasih ibu datang hadir sama daripada Bogor Azmi Mar asyad. Amin Maiza Ayat Assalamualaikum Waalaikumsalam dan Nisha Baharum Assalamualaikum dan sahabat Kak Syah daripada Selangor ya Kak Syah terima kasih Kasih Zita, saya dah sampai ke anak jumpa Ustaz besok. Subhanallah. Kasih Zita daripada mana ni? Kasih Zita. Kasih Zita daripada mana? Sebab katanya dah sampai KL. Ya, esok tu pasal kita jumpa di ladang ternak Umar, insya-Allah. Ha, esok kita jumpa. Uh, esok ada majlis rumah terbuka Yang kita akan buat di ladang ternak Jadi Di uh, uh, sungai Yu Kuala Selangor Jam 10 hingga jam 5 petang Saya akan berada di sana Insya Allah saya akan berada Paling kurang dalam Paling lambat pukul 12 Saya dah sampai Sebab pagi tu ada majlis lain dulu Sampai pukul 5 ha. Okey Rahidah Awang Cik Rosliza daripada Ganu Kita Okey, subhanallah daripada Syahla Marziatul Rizwa Cik Omar, Asuzi Syarifah Nurul, Rahaya Muhammad, Endless Love, Umi Elis, Nurizah. Masya-Allah, Nuraida. Mai kita tengok tadi Dari tu daripada mana puan tu kata dah sampai KL. Sahih Supaman, alhamdulillah, Azlina Rohani Karim dan lain-lain, masya-Allah. Tak sempat ni nak baca semua Siti Khadijah dari Sabah Hadir. Subhanallah. Dan sahabat-sahabat di Kak Inara dari Kuala Lumpur, dari Kedah, Kucate. Ha, Subhanallah. Ada Mugi Istiqamah, Kak Ijaz. Sekarang ada di KL, Kak Okey, kita tengok hubul ilmi daripada Pelis. Dari Ipoh Perak, hubul ilmi Pelis. Kuliah Jaya Kedah. Salam dari DBKL. Oh DBKL tu Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Come lagi. Oh, subhanallah. Ah, ha, boleh juga kan? Saya daripada SMK Kubang Kerian. Salam daripada uh, Suhanjaya Suan Jaya Pencegah Rasuah. Salam daripada daripada Ah, ha, boleh juga tu. Dia kata salamlah saya daripada DBKL. Come lagi ya. Subhanallah. Salam dari Brunei, terima kasih. Kena batangan Sabah. Pinang Mai Ustazah dari Marang Ustazah. Subhanallah. Nasuha Cangkua Kedah. Fauzi Awi JB. KLIA ada. Salam dari Sarawak. Parik Bunter. Jomel kan nama Parik Bunter. Pinang Faizah. Spain. Ya ke Spain. Yelah tu kan ha. Aduh macam-macam lah Bagi saya Salam dari Kerak Atika Sepang Masya Allah Terima kasih Salam dari Jitra Alhamdulillah musimi musimat yang dirahmati Allah sekalian Mudah-mudahan kita benar-benar dalam rahmat Allah Dalam kasih sayang Allah Dalam pengampunan Allah Okey Masya Allah Pada malam ini Apakah tajuk yang bakal kita bincangkan? Subhanallah musimi musimat dimati Allah sekalian Terlebih dahulu kita nak ucap terima kasih kepada pihak penganjur Penganjur majlis ilmu pada malam ini ialah ha, Esko Pendidikan Majlis Mahasiswa Anak Pulau Pinang Universiti Malaya MMAPPUN Masya Allah hebat ni Esko Pendidikan Majlis Mahasiswa Anak Pulau Pinang Universiti Malaya MMAPPUN Nurmalisa Natasha binti Muhammad Rizwan selaku pengerusi MMAPPUM Nur Asliza binti Muhammad Sobri Ketua Esko Pendidikan MMAPPUM Barisan Ahli Jatuh Kawasan MMAPPUM musim Muslimat yang dikasih sekalian ha, Jadi dia adalah short form Majlis Mahasiswa Anak Pulau Pinang Universiti Malaya Tahniah ya Dan tajuk Masing-masing jom kita tulis tajuk Tajuk yang bakal kita kupas pada malam ini iaitu menjaga adab dan akhlak generasi TikTok. Ha, terasa ni saya generasi TikTok juga. Ha, ni ada TikTok ni. Hmm. Subhanallah musimi musimat. Tapi ia mungkin lebih merujuk kepada generasi gen ni. Z. Lagi apa lagi ya? Ha? Dah habis Z dah kan? Z dah habis dah kan? Ha, Subhanallah. Musimi musimat tajunya adalah menjaga adab dan akhlak generasi TikTok. Okey, kita baca doa dulu bagi memulakan majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasihani. Alhamdulillahirabbilalamin segala pujian bagi Allah Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Wassalatu wassalamu selawat dan salam selawat dan kesejahteraan rahmat dan sejahtera ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafiina Muhammad ibni Abdullah ke atas kekasih kami ke atas pemberi syafaat kami ke atas Jujungan kami ke atas penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ke atas ahli keluarga baginda wa sahbihi ajmain dan ke atas sekalian para sahabat sekaliannya ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim Allah maftah alaina hikmataka ya Allah bukakanlah bagi kami pintu hikmahmu pintu kebijaksanaanmu ya Allah pintu ilmumu ya Allah pintu kefahamanmu ya Allah Wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin Dan limpahkanlah ke dalam hati kami Limpahkanlah kepada kami ya Allah daripada sisimu Rahmatmu, pengampunanmu, pelindunganmu, kasih sayangmu, perhatianmu, pelindunganmu ya Allah Ya Allah berikanlah rizkimu yang barakah kepada kami ya Allah Yang datang dalam bentuk kuniaan pasangan yang baik Zuriat keturunan yang soleh dan solehah sahabat-sahabat yang baik, jiran-jiran yang baik, ahli keluarga yang baik, ibu ayah yang baik, anak-anak dan semuanya manusia-manusia yang hadir dalam hidup kami di kalangan yang baik, Ya Allah. Dan jadikanlah kami kuat untuk mengajak kepada kebaikan kepada sekalian manusia, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Rabbi syrah lana sudurana. Ya Allah, lapangkanlah dada kami. Wa umurana. Permudahkanlah segala urusan kami walul uqdata min lisanina bukakanlah belenggu yang mengikat lidah kami yafqahu qaulana agar mereka memahami apa yang kami perkatakan ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim Allahumma inna nas'aluka ya Allah kami mohon kepadamu ilman nafi'an ilmu yang memberi manfaat untuk kami di dunia dan juga di akhirat ilmu yang barakah yang kami boleh beramal dengannya ya Allah ilmu yang boleh menjaga diri kami Membezakan antara yang hak dan yang batil ya Allah Ilmu yang boleh menunjuk jalan cahaya menuju kepada kebenaran ya Allah Allahumma inna nas'aluka ilman nafian Wa rizqan wasian Kunikalah kepada kami Rizki yang barakah Yang melimpah ruah yang luas ya Allah Wa syifa'an min kulida'in Dan kesembuhan daripada segala penyakit Penyakit zahir, penyakit batin Penyakit hati dan juga penyakit luaran kami ya Allah Yang dilihat ataupun tidak ya Allah gangguan-gangguan daripada makhluk-makhluk yang tercela ya Allah. Wa shifaan min kulli daa'in wa tijaratan talan tabur dan perniagaan yang tidak akan merugikan. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kami mohon ya Allah berkatilah majlis ilmu pada malam ini ya Allah yang telah dianjurkan oleh Esko Pendidikan Majlis Mahasiswa Anak Pulau Pinang Universiti Malaya. Jadikanlah mereka ini pelajar-pelajar yang cemerlang. Gunakanlah kepada mereka ini, Ya Allah, pasangan yang soleh dan salihah. Jadikanlah mereka ini adalah pelapis dan pewaris generasi yang berilmu, beriman dan bertakwa, Ya Allah. Yang akan menjadi khalifahmu, Ya Allah. Dan kepada semua mahasiswa, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, berkatilah majlis ilmu pada malam ini yang diberi tajuk menjaga adab dan akhlak generasi TikTok, Ya Allah. Ya Allah, kami mohon kepadamu, Ya Allah. Bantu kami untuk memperbetulkan niat kami. Kami hadir majlis ilmu adalah untuk memperbaiki diri kami sendiri. Untuk mencari kekurangan dan aib diri. Untuk menginsafi kesilapan dan dosa diri sendiri. Bukan untuk mencari-cari Kesilapan orang lain Bukan untuk menuding jari kepada sesiapa Ya Allah Bahkan apa sahaja yang dibincang Apa sahaja yang dituturkan Khusus ditujukan kepada diri kami sendiri Ya Allah bantu kami Daripada ilmu menambahkan kecintaan kami kepadamu Ya Allah Menambahkan kecintaan dan kerinduan kami kepada Rasulullah Menambahkan cinta dan kerinduan kami kepada akhirat dan syurgamu Ya Allah Ya Allah bantu kami dengan ilmu yang benar agar kami mengurangkan kebergantungan kepada manusia dan dunia ya Allah kecendungan dan kecintaan kami kepada dunia ya Allah ya Allah jadikanlah dunia itu hanya ada pada tangan kami bukan pada hati kami jika ia hilang ia ataupun ia telah mengganggu hati kami yang menuju kepadamu ya Allah maka kami dengan senangnya untuk melepaskan dunia ya Allah ya Allah jadikanlah hati kami ini tergantung dan terikat denganmu ya Allah bukan tergantung dan terikat dengan makhluk-makhlukmu ya Allah sehingga akhirnya kami mati ya Allah dalam keadaan khusnul khatimah Allahumma khatima taqtim alaina bi husni khatimah wa la taqtim lana bi khatimah ya Allah kunikanlah kepada kami kematian yang baik dan janganlah ya Allah kau timpakan kepada kami dengan fitnah kematian yang buruk ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah kami mohon kepadamu ya Allah. Kami meminta dan merayu kepadamu ya Allah. Radhamu dan syurgamu dan jauhlah kami daripada azab api neraka-Mu. Berkatilah majlis malam ini ya Allah. Berkatilah pihak penganjur. Berkatilah semua yang hadir ya Allah. Berkatilah dan satukanlah kami ya Allah Sebagaimana engkau telah menyatukan kami pada malam ini Di taman syurgamu yang sementara ini Di taman syurgamu yang sebenar di akhirat kelak ya Allah Wa salallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Alhamdulillahirrahmanirrahim Amina rabbal alamin Subhanallah Taqabalallahu minkum Mina wa minkum taqabal ya karim Subhanallah Musimi musimat yang mati Allah sekalian MasyaAllah, Allah, Masya Allah, Allahu Akbar Ha, bila dah tutup mata tu, dia berpina sekejap Lebih kurang dalam 2,300 yang hadir TikTok dan juga Facebook Sahabat di Facebook, anda boleh uh, share perkongsian ni Sama-sama uh, share Terus komen, tag sahabat-sahabat Sama juga di TikTok, boleh tag sahabat-sahabat TikTok ni ramai generasi muda kan Tajuk malam ni memang berkaitan dengan anda lah Allah. Iaitu tajuk apa? Esko Pendidikan Majlis Mahasiswa Anak Pulau Pinang Eh tajuk Masya Allah tajuk menjaga adab Dan akhlak jenasi TikTok Tuan-puan sekalian um, Kita tengok dulu sejarah TikTok Nah Sebab dia sebut jenasi TikTok Sejarah TikTok TikTok ialah aplikasi yang dimiliki oleh syarikat ByteDance Macam tu yang sebut ByteDance ByteDance Syarikat ia dimiliki oleh syarikat uh, ha, Terpulang layar nak sebut macam mana Byte Dance B-Y-T-E Byte Dance Sebuah syarikat yang berpangkalan di Beijing Dan disasarkan Diasaskan oleh Zhang Yiming Be Beijing mana Beijing? Beijing China Hmm Maksudnya TikTok ni adalah satu aplikasi yang telah diasaskan oleh China. musim Muslimat. Zhang Yiming adalah usahawan internet jutawan Cina. Beliau mengasaskan bite, bait Dance pada tahun 2012. Pada asalnya TikTok digunakan untuk membuat tarian pendek, lip sync, komedi dan video bakat. Aplikasi TikTok ini dilancarkan pada tahun 2017. Kalau ikutkan masih baru, 2017. Subhanallah. Musim ini musim itu sedikit sejarah. Ia mula dilancarkan pada tahun 2017. Masya-Allah, Allahu Akbar. Okey, siapakah generasi TikTok? Menurut data, lebih 60% pengguna TikTok ada di kalangan generasi Z. Siapa generasi Z sini angkat tangan? Dan uh, siapa apakah generasi Z? Subhanallah. Siapa generasi Z kat sini? 60% pengguna TikTok adalah daripada generasi Z. Siapakah generasi Z? Generasi Z adalah mereka yang lahir bermula daripada tahun 1965 ke atas. Maksudnya, umur dia sekarang berapa ya? Kalau 1965? 23 tahun. 23 tahun. Yeah. Ya? Saya lahir 1983. 17 tahun. Ya. Yeah. 17, encik 1965. Artikan lahir 2006. Ya. Uh -uh. Yeah. Subhanallah. Umur berapa? 27. Ya, yeah, betul. Dan ramai yang tulis 27. Encik, Encik kena duduk sini sikit lah. Saya asyik intai-intai nak cakap dengan Encik. Boleh tak Encik sini sikit? Kalau saya tengok muka Encik, saya rasa macam dapat dapat idea, inspirasi sikit. Ha. Encik masuk kejap boleh? Lama Encik tak masuk live. Marilah kejap Kejap lah Tengok tu Sekejap je, jom lah sekejap hmm, Nanti Nanti saya tanya soalan InsyaAllah Allah, Allah Hmm Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya-Allah. Okey okey boleh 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 dapat sikit okey encik generasi berapa Y kot ah, uh, uh Saya rasa uh, Generasi Y bermula daripada 1980 80 Ya lah tu Ya yeah. Ya yeah, 1980 Kita Y Y Jadi generasi Z bermula 1995 Ha uh. Jadi Generasi pertama generasi Z Sebenarnya kita pun tak tak tahu lah macam mana timbul jenasi-jenasi ni tapi adalah tu dari segi hmm. sisi kajian tu. Jadi jenasi Z ni biasanya jiwa mereka ni macam mana? Yang umur 27 ke bawah. Lebih bukan jiwa salah. Hmm. Lebih jiwa kepada lebih kepada baru-baru nak kenal dunia. Banyak sukakan hiburan. Tetapi, ha betul ke? Setuju ke? Banyak suka hiburan? Tapi uh, orang tua pun suka ikan hiburan juga Ustazah. Ya, semua orang suka hiburan. Hmm, ya, Encik suka berhibur dengan cara macam mana? Dengan cara mahu Ustazah. Itu kan hiburan. <laughs> Itu trauma kan Encik kan? Ha? Dengan cara saya. Trauma ya, tak? saya tak? Setuju, saya setuju. Ah, setuju? Dengan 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 cara mahu Ustazah. Ya, hmm. jadi hiburan. Jadi hiburan. Kalau bebel? Oh, hiburan juga. Ya. Hmm. Bukan tekanan? Bukan. Hmm. Baik Bagi. je depan yang depan live ni. Heeh. Uh -uh. Subhanallah. Mungkin uh, sebagai mukadimah tajuk kita ni macam mana? Apakah benteng utama untuk menjaga akhlak dan adab generasi TikTok? Masya-Allah. Langgahi pun. Tajuk tak? Uh -huh, boleh boleh. Incik, kena ke sini. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh> Alhamdulillah, uh, bersyukur kita kepada Allah SWT Um, bila bercakap tentang uh, generasi uh, terbaru lah katakan generasi Y ustaz sebab saya relate kepada uh, kejaya saya sebagai pensyarah sebelum ini lagi okay, um, dalam 16 tahun pengalaman sebagai pensyarah kita melihat generasi yang bangkit kini ini um, bukan nak kata ustaz ini kebanyakan melalui um, kita tengok kos-kos yang mereka ambil sekarang ini ustaz uh, adalah berkaitan dengan benda-benda yang -benda kurang mencabar. Soal itu saya lah. Jadi, bap, kita tengok peratusan yang mengambil kursus pengur, pengurusan kursus-kursus dekat -kursus ada tu hmm. berbanding engineering beza ketara sangat-sangat. Ya. Yeah. Encik, Encik sebelum ni berisara um, bidang? Bidang engineering lah. Chemical. Chemical engineering. Jadi, kita lihat uh, satu cabaran kepada uh, uh, remaja juga. Satu cabaran kepada negara juga. Bila mana um, kursus-kursus yang sedemikian itu yang kritikal, yang kritikal itu uh, tak ramai lah uh, ke arah itu sekarang. Hmm. Jadi Sebab jadi mak mungkin tak ramai yang nak uh, apa ni berfikir berfikir kritikal begini sebagainya membandingkan gaji-gaji yang kata tidak banyak berbezanya dan banyak faktor lah. Yang keduanya adalah bagaimana kita melihat cabaran generasi yang uh, dikatakan generasi Z ini. Uh, ramai pemimpin pun bercakap tentang soal jati diri saudara jati diri dalam kita melawan arus ketika zaman kita dulu tak ada TikTok sekarang ni zaman TikTok jadi uh, mereka cepat terpengaruh ramai yang cepat terpengaruh uh, dalam kalau tengok kalau penampilan-penampilan mereka ataupun tindakan-tindakan mereka bila ramai yang uh, terlibat dengan TikTok mereka rasa nak TikTok juga Di, disukai, dapat like banyak dan lah sebagainya, diberi perhatian dan lah sebagainya itu cabaran juga menyebabkan fokus kebanyakan kita cabaran kita bila mana terlalu banyak cabaran dalam belajar jadi fokus kepada matlamat belajar tu sendiri akan jadi akan jadi uh, terselari atau tersesahlah. Kemudian bila mana kita melihat kepada uh, statistik uh, ataupun uh, kajian bila mana mereka grad graduate nanti suka mereka untuk memperolehi uh, pekerjaan. Kebanyakan begitu sebab apa? sebab satu bidang mereka sat, disebutkan tadi bila bidang tu terlalu ramai ambil jadi peluang pekerjaan makin sempit. pada bidang yang sama. Yeah. Yang kedua bila mana tiada ada jati diri ataupun tidak ada satu uh, uh, kemahiran atau soft skill, communication skill, leadership skill kata, kurang dalam diri mereka sehingga kita dinilai dengan waktu interview tu tak boleh bercakapnya, tidak boleh bercerita tentang bidang dia, tidak boleh bercakap dengan confident Banyak dengan media sosial, Betul. jadi dia kurang berinteraksi Betul. dengan manusia. Betul. Jadi kemahiran komunikasi generasi Z juga sebenarnya semakin bermasalah. Semakin bermasalah. Semakin bermasalah. Memang betul. Dia dalam dunia dia aje ha. eh. kan. Kalau dalam dunia sendiri so, berhibur. Ya, yeah, masih dengan fon. Jadi tak ada kurang interaksi dengan manusia. Betul. Encik, encik sendiri main TikTok, tengok TikTok? <coughs> tengok TikTok Ustazah ya. Hmm, yelah tu. Betul. Hmm. tak kurang berminat dengan TikTok sebenarnya. Okey, kalau anak encik nak TikTok, encik bagi? um kurang lah hmm. sebab terlalu terlalu banyak terlalu banyak benda-benda yang kita di luar kawalan kita sebenarnya hmm. jadi remaja ni sebenarnya, so, sebenarnya cepat terpengaruh yeah, yeah. sebab tu lah kata kekurangan yang jati diri itu sebenarnya uh, dia kembali kepada kekuatan dalaman yeah. jati diri tu kembali kepada taman dalaman yang mana kita yakin bahawa cara mengatasinya dah kembali kepada agama lah. ya yeah, yeah. agama jadi itulah antara mukadimah saya adalah uh, bermula mana suatu hari nanti bila uh, cabaran tu timbuka sendiri untuk menguasai pasaran peluang pekerjaan tu jadi semakin sukar dan uh, itulah benda-benda yang patut difikirkan uh, untuk generasi yang Datang Mungkin Ustaz ada something lah untuk share pada malam ini. Sekian terima kasih. Okey, terima kasih pada Encik Tengku Fazli. Ni adalah Encik suami saya ya. Sebab takut ada orang yang confuse. Eh, Ustazah dengan siapa tu? Dekat-dekat tu. Dan saya, eh, kalau live ni, background live ni memang di rumah. Di studio. Studio yang berada di rumah. Jadi kalau warna hijau tu, di pejabat. Ha, sebab ada yang duduk tanya Ustazah kat mana ni kan? Tuan Puan ni mati Allah sekalian. Kenapa macam tak rasa kan? Okey, okey. Okey, tak apa. Subhanallah musim-musimat Kita tengok balik data Menurut data lebih 60% Pengguna TikTok adalah dari kelangan generasi Z Siapakah generasi Z Iaitu generasi yang lahir Setelah 1995 Ke atas Maksudnya Bermula daripada umur 27 Ke bawah ha, Masya Allah um, Dari segi umur Subhanallah statistik ni dari segi umur 20 42% pengguna TikTok adalah yang berumur antara 18 hingga 24. 18 hingga 24. Kan. Dan pengguna yang kedua terbanyak TikTok adalah umur 13 hingga 17. kemudian pengguna yang ketiga paling tinggi umur 25 hingga 34. Dan pengguna yang paling rendah adalah 55 ke atas. Okey, tak apalah itu, itu data. Nyati Z ada generasi yang lahir pada tahun 1995 hingga 2010. Oh hingga 2010. Ada juga yang berpandangan generasi yang lahir pada tahun 2004 hingga 2010. Tak apalah tu. Dengan perkembangan teknologi semakin berkembang yang CZ kemengkan tidak boleh terlepas daripada gadget dan aktiviti media sosial. Menurut kajian, menurut kajian sekitar 44% daripada mereka memeriksa media sosial setiap jam sekali. Betul atau tidak ni? Menurut kajian, sekitar 44% dari kalangan remaja yang menggunakan eh, aplikasi media sosial, mereka memeriksa media sosial setiap jam sekali. Masuk satu jam buka handset. Setiap jam tu mesti buka kecuali tidur lah. Benar atau tidak? Ha, benar atau tidak? Maksudnya mereka sentiasa perlu melihat ada ada gejala apa ni aa, addiction ketagihan. Maksudnya rasa juga nak buka walaupun sekejap. Lepas tu letak. Buat kerja tetapi fikiran masih lagi pada apa yang dilihat di media sosial. Pentingnya generasi muda, muslimin muslimat di mati Allah sekalian. Sekarang kita sedang bercakap adab dan akhlak generasi TikTok membawa maksud adab dan juga akhlak generasi muda yang kita kata umur range 30 tahun ke bawah lah ni generasi muda ataupun lima, 25 tahun ke bawah subhanallah ini musimat pepatah Arab ada menyebutkan syubanul yaum rijalul ghad pemuda masa kini adalah pemimpin masa depan Masya Allah Dr. Yusuf al menegaskan apabila kita hendak melihat wajah negara pada masa hadapan lihatlah generasi muda pada hari ini subhanallah Muslimin muslimat di mati Allah sekalian. Saya nak kupas tajuk malam ini dari sudut akhlak dan adab iaitu berkenaan dengan sifat malu. Okey, boleh tak saya nak baca dulu pandangan tuan puan sekalian terhadap TikTok. Hmm. Adakah TikTok ni lebih banyak kebaikan ataupun keburukan? Hmm. Memang betul, kita boleh sebut TikTok adalah platform kita memang boleh sebut TikTok adalah platform Sama dengan FB Sama dengan IG Sama dengan Twitter Sama dengan apa saja Semua itu platform saja Yang akan menentukan Baik ataupun buruk adalah kita Itu memang betul tuan -tuan sekian. Itu adalah asas Tapi Isunya sekarang Perkara yang lebih penting daripada kita memahami benda itu adalah platform adalah sejauh mana kemampuan kita kemampuan anak muda kita, remaja kita diri anda sendiri diri anak-anak sekalian diri adik-adik, mengawal diri sendiri, sejauh mana boleh mengawal diri, daripada terleka, terlalai melihat sesuatu yang tidak berfaedah hukumnya makro membuat sesuatu yang tidak berfaedah hukumnya makro melihat sesuatu yang haram dan melakukan perbuatan yang haram hukumnya berdosa besar lah hukumnya haram lah muslimin muslimat di mati Allah sekalian nanti saya kita akan baca kita akan membaca kupasan daripada uh, alim ulama pandangan daripada mazhab imam-imam mazhab berkenaan dengan apakah hukum wanita menari dan menyanyi di khalayak ramai sekarang ni walaupun khalayak ramai itu bukan fizikal tetapi di alam maya ok subhanallah muslimin muslimat sekarang ini kita nak fokus kalau sebut pasal akhlak-akhlak terlalu banyak. Sangat banyak akhlak. Kalau kita sebut akhlak yang mulia apa dia? Sifat malu, merendah diri, lemah lembut, sopan santun, jujur, berkata benar, pembersih. Ha, apa lagi akhlak yang mulia? Masya-Allah, Allahu Akbar. Jadi sekarang, ha, Subhanallah kita saya kembali semula persoalan pada tuan puan sekalian, sahabat-sahabat, adik-adik, anak-anak sekalian. Masya-Allah. Apakah pandangan anda terhadap aplikasi uh, sebenarnya kita bukan nak sebut, nak fokus pada TikTok, tak apa kita tak payah fokus pada tu. Sekarang kita nak pergi kepada salah satu akhlak. Akhlak yang paling penting, antara yang paling penting yang menentukan bagaimana kita bawa diri kita. Sama ada di alam zahir, alam nyata ataupun di alam maya. Bagaimana kita bawa diri kita? Iaitu berkenaan sifat malu. Sifat malu. Subhanallah, sifat malu. Tuan Puan sekalian, sesiapa yang tak boleh mengawal diri. Antara ciri-ciri orang yang tidak boleh mengawal diri. Ciri-ciri orang yang tidak boleh mengawal diri. Iaitu apabila dia ber, dia sedang berinteraksi dengan media sosial. Bila masuk waktu salat, dia tidak dapat untuk menghentikannya bagi memberi laluan dirinya untuk bertemu dengan Allah. Ciri-ciri orang yang tidak boleh mengawal diri dengan media sosial seterusnya adalah emosinya terpengaruh. Ini saya random saja apa yang saya selama ini saya sendiri melihat pada diri saya muhasabah juga pada sekeliling emosinya mudah terpengaruh dengan apa yang dia lihat dan apa yang dia baca. Subhanallah. Di antara golongan terpengaruh dari sudut contohnya Masya Allah dia sebenarnya bahagia dengan apa yang dia ada. Tapi disebabkan apa yang dilihat di media sosial dia mula rasakan kehidupannya kekurangan. Dia mula merasakan suaminya tidak sempurna. Dirinya penuh dengan kekurangan. Dia buat pembandingan dirinya dengan orang lain di media sosial. Dia merasakan bahawasanya apa yang dimiliki tak cukup Subhanallah, bahaya tuan puan sekalian. Sebab itu di antara konflik yang menyebabkan tekanan jiwa dan mental remaja hari ini adalah konflik apa? Konflik untuk diterima. Mereka sanggup buat apa saja untuk diterima tuan puan sekalian, untuk diterima. Subhanallah. Apabila dia lihat ada TikToker, TikToker, TikToker ataupun dia melihat influencer ataupun dia melihat insta famous kan bila dia buat macam ni ramai yang like ramai yang puji jadi dia merasakan seronoknya diterima sebab tanda diterima apabila like pujian sokongan itu banyak ketagihan ataupun ketaksuban ataupun uh, keinginan terhadap untuk diterima ini Sehinggakan ramai remaja, bahkan orang tua sekalipun, dewasa sekalipun Sanggup buat apa sahaja asalkan diterima MasyaAllah Diterima oleh siapa ni? Oleh pandangan manusia Diterima oleh siapa? Oleh kawan-kawan Oleh netizen MasyaAllah, Allahu Akbar Tuan-tuan, dia mati Allah sekali Bahkan ramai yang sanggup menukarkan Kan dirinya yang asal kepada yang kurang baik Kan bila dia pakai gini kurang sikit like bila dia buat gini oh ramai orang suka bila dia buat gini ni lepas tu mulalah dia melatih diri dia supaya diterima itu dengan apa yang sedang viral contoh ada tarian viral dia berusaha juga untuk menghasilkan tarian viral itu dengan terbaik sehingga dapat pujian pasal ada dia akan ada group ada group ada kumpulan dia rasa dia sudah mula diterima Akhirnya kehidupannya adalah berkisar apa yang dia perlu buat secara konsisten untuk terus diterima. Muslimi muslimat di mati Allah sekalian. Masya Allah. Akhirnya kita buat adalah untuk pandangan manusia, pandangan Allah semua dah tolak tepi. Pandangan Rasulullah semua dah tolak tepi. Bahkan pandangan ibu ayah semua dah tak penting. Pandangan orang-orang yang sayang semua dah tak penting. Yang penting adalah follower. Yang penting adalah mereka yang mengikuti. Tuan Puan sekalian, Masya Allah. Ini adalah salah satu bentuk uh, masalah jiwa ataupun konflik mereka yang tidak boleh mengawal dirinya dengan media sosial. Antara golongan ciri-ciri orang yang tidak boleh mengawal diri sama ada remaja ataupun dewasa, sahabat-sahabat Tuan Puan sekalian. Ini daripada pemahatan dan muhasabah diri sendiri. Kita terlibat dengan aktiviti adu domba ataupun kecaman. Subhanallah. Musim ni musim ni kan? kan isu virus sentiasa ada. Biasanya melibatkan aib manusia. Masya-Allah. Contohnya dalam beberapa hari ini, saya bagi contoh. Ha harap jangan terasa ataupun jangan jangan overthinking sangatlah ataupun overtalk. Ha jangan terlebih cakap sangatlah. Isu yang berkaitan dengan Al-Fadil Ustaz Kazim Ilyas kan Masya Allah Kita tahu dan beberapa hari lepas uh, Al-Fadhil Ustaz Ustaz ada berkongsi uh, Ustaz Datuk Datuk Ustaz ada berkongsi tentang ujian hidupnya di sihir Saya sendiri dengan suami dan sahabat-sahabat Berapa kali menziarahi Datuk Kalau ikutkan kisahnya uh, panjang lagi macam-macam lah subhanallah kami sendiri dah banyak kali tengok kan banyak kali ziarah dalam keadaan situasi beliau teruk dan sebagainya jadi, dalam situasi yang sebegini, memang mudah untuk berlakunya salah sangka, salah faham. Ha, salah faham lah. Saya anggap kebanyakannya di sesama Islam kita ni salah faham. Bila dah salah faham, timbul salah sangka, sangka yang buruk. Bila dah berlaku sangka buruk, musim muslimat terbitlah kata-kata yang buruk. Ramai mana ya tuan puan sekalian yang terpengaruh dengan kata-kata yang buruk. Akhirnya dia pun menuliskan dan berkata yang buruk juga bercakap yang bukan-bukan juga. Kita bila kita dapat khabar seseorang yang sakit, lagilah seseorang yang telah banyak menabur jasa dalam ilmu kan daripada muda sampai lebih 30 tahun dah al Datuk Ustaz Kazim kita ni berdakwah daripada umur belasan tahun lagi daripada masa di di madrasah lagi beliau dah mula ceramah dan dakwah sebab itu sebab saya dah pergi kan sekian-sekian kita ringkasnya bila kita tahu ada saudara seislam kita dalam keadaan sakit sama ada kan sakit yang zahir ataupun yang batin yang di, boleh ditentukan ataupun tidak perkara yang paling terbaik adalah mendoakan cukup mendoakan mendoakan tanpa sekalian masya-Allah Allahu akbar jadi dari sudut kata marketing lah, dari sudut nak tarik perhatian lah, nak menagih simpati lah. Semua itu adalah kata-kata yang diterbit daripada Lidah sesama umat Islam Dengan tujuan apa kita tak pasti ya? Dengan tujuan apa Jadi saya rasa cuba nilai diri kita sekarang Kita berada di galangan yang mana Bila kita tengok ada orang yang sakit Walaupun bukan dari kalangan orang yang kita suka Masya Allah Bahkan kalau pengalaman saya Saya tengok ada orang yang sebelum ini Memang kuat hentam Kuat maki Kuat kecam saya sendiri Tapi bila saya tahu dia sakit saya tidak pernah bergembira. Ah ha, bukan nak kata saya bagus ya. Maksudnya kita tak bergembira pun walaupun musuh sakit. Eh bukan musuh. Saya tak cakap mereka itu musuh. Mereka yang memusuhi saya. Ha, cari, cari. Tapi walaupun kita tahu sakit, kita tetap mendoakan seikhlas hati. Muslimi muslimat. Sebab itu saya sebut, antara orang yang ciri-ciri mereka yang tidak mampu mengawal diri, Masya Allah, dia terjebak kepada apa-apa isu viral dan dia tak boleh nak jaga lidah ataupun tak boleh nak jaga tulisan. Kadang-kadang, ha, kita memang ada pendapat kita. Kita memang ada. Bila orang yang kita tak suka, kita memang akan... Tetapi kita boleh kawal diri kita daripada menuliskannya. Ataupun menambah rencah. Ha, subhanallah. Ataupun sekian-sekian. Jadi lebih baik kita walaupun lihat ada yang komen negatif, ada yang kecam, ada yang apa kita menyelamatkan diri kita. Itu yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Barang siapa yang beriman kepada Allah, ciri orang yang beriman beriman kepada Allah wal yaumil akhir dan juga hari kiamat, falyakul khaira. Dia akan berkata yang baik-baik. Sama ada kata lidah ataupun kata tangan. Tangan pun berkata menulis. Subhanallah. Berkata yang baik-baik. Auliyah -baik, smut. Ataupun dia diam. Masya Allah, musim ini musimat. Sebab itu saya kira, ciri-ciri orang yang boleh mengawal dirinya, Subhanallah, di media sosial, apabila dalam apa juga keadaan, walaupun orang yang dia tidak suka terkena musibah, dia tetap jaga tulisannya. Sebab apa? Nabi kata, ciri-ciri orang yang beriman, man kana yu'minu billah, siapa yang beriman kepada Allah, wal yaumil akhir, dan juga dengan hari akhirat. Valia kulhaira auliahmu. Dia akan berkata yang baik-baik ataupun dia diam. Subhanallah. Kalaupun dia tak suka, kalaupun dia ni dia ter, dia memilih untuk diam. Kalau dia tak mampu nak tulis baik, diam itu lebih baik. Masyaallah. Allahu Akbar. Musimin musimat dimata Allah sekalian. Jadi kita kembali semula. Kalau nak di kalau kita nak listkan, Apakah ciri-ciri, kan, mereka yang tidak mampu mengawal diri di media sosial ni, banyak lagi lah. Tak boleh kawal dirinya dengan waktu salat, tak boleh kawal akhlak lidah dia dan penulisannya, tidak boleh mengawal dirinya bila mak dia panggil, itu yang sebenarnya ciri-ciri tu kena, kita kena tengok. Siapa yang bila mak dia panggil, dia asyik nanti, nantilah, kejap lagi, kejap lagi. Maksudnya, dia punya terikat dengan media sosial ni, dia menyakiti hati ibu dan ayah, dengan menangguh-nangguhkan menyahut panggilan ibu dan ayah. Sampai mak ayah panggil tiga kali pun tak datang lagi. Sebab leka, jap, jap, jap lah. Kita kata, jap lah. Nanti, nanti, jap, jap, jap. Musimi musimat. Siapa yang menangguh-nangguh tak menyegerakan panggilan ibu ayah sehingga ibu ayah terasa berdosa. Berdosa. Jadi sebab itulah kalau kita tak boleh nak mengawal uh, diri kita Keterdekatan dengan media sosial ni tuan-puan sekalian Sehingga membuatkan orang tua Ataupun ibu ayah ni terasa hati Maka menunjukkan kita sedang melakukan dosa dengan media sosial Maksudnya media sosial ni bukan hanya buat dosa dengan media sosial tu Bagaimana luaran kita Ramai mana kerana media sosial Subhanallah suami isi bergaduh Ya, bahkan bercerai berai. Banyak kes saya kerana media sosial lah bercerai berai. Kerana media sosial. Tuan pun sekilah, ramai mana suami isi duduk satu bilik, satu katil. Tetapi masing-masing berbual dengan orang jauh. Masing-masing tak berbual pun. Tak bercakap pun. Masing-masing nampak dekat tapi hati sangat jauh. Masing-masing dengan phone, yang ni mesej dengan orang lain, ni mesej dengan orang lain. Subhanallah, selesai mesej, phone pun letak tepi, tidur musimi muslimat. Ramai mana keluarga duduk di satu meja, satu meja kedai makan tapi tak berborak sesama sendiri, masing-masing berhubung dengan orang yang jauh. Subhanallah, Allahu akbar. Sebab itu kita kembali kepada memang media sosial ini platform atas kita lah. Bagaimana kalau kita boleh kawal ia akan bawa kebaikan yang banyak. Kalau tak boleh kawal memang dibawa keburukan. Umpama seperti pisau lah, pisau. Pisau banyak manfaat. Kau tak ada pisau dalam rumah, kita tak boleh masak. Oh, tak susah kerja kita tak ada pisau. Tapi kalau pisau itu dapat pada anak kecil, ia boleh membunuh. Dapat pada anak kecil, dia boleh melukakan dengan sangat parah. Sebab itu media sosial apabila kan digunakan dengan awal daripada awal lagi. Kanak-kanak lagi dah start dah. Kanak-kanak dah mula dah. Kita tahu bagaimana kanak-kanak dengan ilmu, dengan pengalaman yang sangat sedikit. Subhanallah, bagaimana mereka boleh kawal diri untuk beza yang baik dan buruk. Kalaupun mereka tahu itu buruk, tapi sistem kawalan diri itu tak kuat. Masya Allah, muslimi muslimat. Saya nak pergi kepada satu akhlak yang yang jika kita faham dan kita nekat untuk memilikinya, maka ia boleh menyelamatkan dan boleh membimbing kita, boleh membimbing kita menjadi orang yang berakhlak dan beradab walau jenasi apa pun kita dan boleh menyamakan kita lah daripada fitnah ataupun ujian media sosial iaitu sifat malu Imam Nawawi menjelaskan Subhanallah Allahu Akbar Imam Nawawi menjelaskan hakikat malu adalah perangai yang mendorong seseorang meninggalkan perbuatan jelek dan mencegah seseorang dari meninggalkan hak orang lain Okey, subhanallah Encik suami Oh saya kan bila duduk ni rasa ngantuk pula Saya takut tertidur ha. tertidur ha, gitu kan. Kita berdiri lah ya Okay jom Saya nak conteng-conteng lah Okay jom Ui, betul lah. Boleh tak uh, mengantuk. Mengantuk, mengantuk. Macam mana lagu tu? Macam mana lagu tu? Bukan mengantuk, mengantuk. Ah betul lah kan? Mengantuk, mengantuk. Mana nak tidur? Masya Allah. Ustazah macam letih. Ha? Lebih kurang lah. Hmm. Okay. Saya sebenarnya kan pengalaman lah. Pernah Pernah tertidur Ya Allah lucu betul lah Ini berlaku masa dalam PKP dulu Sebab live sampai 5 kali sehari 4 kali, 3 kali Sampai tahap yang waktu malam tu Saya bercakap tapi saya boleh terlelap Oh memang Itu tahap yang dahsyat tu Tapi boleh bercakap lagi Boleh cakap dalam keadaan yang terus, Macam dia terlelap sekejap ha, Macam tu Kalau dengar ceramah tu hadir majlis ilmu biasa terlelap Ini peceramah ni penyampai ni terlelap. Itu luar biasa. Okey, subhanallah. Muslimin muslimat imati Allah sekalian. Saya terkesan dengan perkataan Fudai bin Iyad. Fudai bin Iyad ni salah seorang ulama. Ulama yang ulama ulama besar lah. Ahli sufi tak silap saya. Ha. Subhanallah. Fudai bin Iyad menyebutkan Fudayl bin Iyad sahabat-sahabat okay. saya tulis sini Okey Fudai bin Iyad menasihatkan lima tanda. Lima tanda kecelakaan. Maksudnya, lima tanda seseorang itu dalam kecelakaan. Ataupun dalam kebinasaan. Ataupun dalam kerosakan. Haa. Dalam musibah lima tanda sesuatu itu dalam keburukan dalam kecelakaan. Yang pertama iaitu kekerasan hati. Hati keras. Kasar. Susah nak menangis. Okey. Lepas tu yang kedua mata yang tidak menangis. Ada yang cakap Ustazah Saya menangis Kau tengok cerita Hindustan Kau tengok cerita Korea Saya tak siap menangis Tuan apa saya Menangis kerana hiburan Dan sesuatu yang Itu kita panggil apa ya Menipu lah Itu kan lakonan Walaupun ya Lakonan Masya Allah Tangisan begitu tidak melembutkan hati Tangisan begitu boleh jadi Dia akan menambahkan kekerasan hati tetapi... Mata yang tidak menangis... Yang disebut dalam... Oleh... Fuday... Uh, Fuday bin Iyan ini adalah... Mata yang tidak menangis kerana Allah. Faham ya? Yang tidak menangis kerana Allah. Hmm. Bukan senang ya nak menangis kerana Allah... Tuan-tuan sekalian. Yang mana... Menangis kerana mengenangkan dosa... Menangis kerana takutkan neraka menangis kerana rindukan syurga, menangis kerana uh, apa ni ap, apa saja yang berkaitan dengan akhirat. Ha, jadi mata yang tidak menangis kerana Allah. Inilah lima tanda kecerakaan. Yang ketiga iaitu sedikit sifat malu. Bukan tak ada langsung tapi sikit sifat malu. Kalau tak ada langsung lagi dahsyatlah sedikit sifat malu hmm tak muat okey yang keempat sedikit sifat malu dan yang keempat cinta dunia dan yang kelima panjang Panjang angan-angan. Muslimin musimat Allahu akbar. Antara lima tanda kecelakaan ataupun keburukan ataupun kebinasaan seseorang itu, yang pertama kekerasan hati. Bila tengok orang susah tak rasa apa-apa. Bila tengok orang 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 yang terdekat bersedih dengan akhlak buruknya pun dia tak rasa apa-apa. Masuk hatinya keras. Dia tak kisah dengan pasangan orang. Dia tak kisah dengan kesusahan orang dia kasar nauzubillah min zalik mata yang tidak menangis kerana Allah sedikit sifat malu cinta dunia panjang angan-angan okey ibnu qayyim menjelaskan dalam Madari rijus salikin kuatnya si, sifat malu kuatnya sifat malu tergantung pada hati sifat malu ini tergantung kepada hati sedikit sifat malu disebabkan oleh kematian hati dan ruh di antara tanda-tanda, Imam Ibn Qayyim Al-Jawzi menjelaskan. Di antara tanda-tanda, hati seseorang itu mati iaitu sedikit sifat malu. Itu adalah ciri-ciri. Allahuakbar. Ini dahan, tuan-tuan sekian dahan. Okay. Ini semua ulama-ulama besar Muktabar ni muslimin muslimat Yang diiktiraf Imam Ibn Qayyim Ajazi menyebutkan Masya Allah, Allahu Akbar Sifat malu Imam Ibn Qayyim Imam Ibn Qayyim menjelaskan Subhanallah Poin yang pertama sifat malu sifat malu sifat malu tergantung pada pada Sifat malu tergantung pada keadaan hati. Subhanallah. Kemudian disebutkan sedikit sifat malu, sedikit sifat malu menunjukkan hati itu mati. Nauzubillah min zalik, hati itu mati. Kematian hati daruk sehingga semakin hidup hati itu maka sifat malu pun semakin sempurna. Beliau juga mengatakan sifat malu darinya tergantung pada pengenalannya terhadap Rabb. Muslimin musimat di mati Allah sekalian, bila sebut hati itu mati, hati itu mati, kita ni kalau badan kita ni hilang sel-sel saraf di sini sudah mati, Contoh nak usul bilai mizalik, contohnya kalau pesakit, pesakit apa panggil, pesakit kecil manis. Kecil manis ni menyebabkan sel-sel, saraf, sel-sel uh, tu telah pun mati. Subhanallah. Bila mati, dia memburuk, dia membusuk. Bila kita, cu kita cucuk dengan jarum sekalipun, maka tak terasa apa-apa sebab sel-sel dah mati. Sebab itu sangat bahaya bila hati itu mati, Kemudian sifat malu sudah hilang, tidak rasa kesan hati mati adalah tidak tiada ataupun hilang deria rasa berdosa. Musimi musimat. Subhanallah. Sedikit sifat malu menunjukkan hati itu mati, hati semakin mati. Dan apa kesan hati mati hilang dari rasa berdosa? Itu dari segi ringkasan formula. Apabila kaki seseorang itu sudah hilang diri rasa, maksudnya itu tanda kaki itu dah rosak. Doktor akan menyarankan supaya kaki itu dipotong. Kalau kecing manis bagian kaki Kaki dah tak rasa apa-apa dah Cocok dengan jarum ke cucuk dengan pisau ke Dah tak ada rasa apa Maksudnya dia dah tak berfungsi Dan ia akan membahayakan seluruh badan Doktor biasa akan sarankan supaya dipotong Sebab dibimangi kuman itu akan merebak Bayangkan bila hati itu mati Dan ciri-ciri yang dah hilang sifat malu Bila dah hilang sifat malu Lama-lama hilang diri rasa berdosa Buat apa pun tak rasa berdosa Orang tegur, orang kata berdosa pun, dia tetap mempertahankan. Dan dia boleh hidup dan tidur dengan selesa dan tenang, lena. Sebab apa? Dah tak rasa berdosa. Yang biasa tak tidur lena ni, orang yang masih ada diri rasa berdosa. Dia buat, waktu yang sama, dia duduk fikir, eh malunya orang tengok. Tapi buat juga. Eh malunya apa lah, gini-gini. Lepas bila orang tegur, eh kau eh, yang buat tarian tu kat Tito. Eh, yelah janganlah sebulan aku malu. Kalau ada lagi sifat malu, dan sebelum tidur masih fikir-fikir lagi sampai terfikir-fikir pasal gini gini jika ada lagi dia rasa malu dan dia rasa berdosa maksudnya hati masih hidup subhanallah kena berhati-hati dengan hati yang mati sebab apa Allah sebut dalam al-Quran apabila hati itu mati lebih keras daripada batu batu ni kalau air menitik pun lama-lama dia akan melekuk dan dia akan dia akan pecah tapi kalau hati itu keras subhanallah dia sangat susah nak dilembutkan. Okey. Kita padam yang ni ya. Okey. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan sekalian, Nabi sebut al-haya'u Al-Hayau Minal Iman Al-Hayau Minal Iman Maksudnya apa? Al-Hayau Minal Iman Malu itu Sebahagian daripada iman masya-Allah jelas ciri-ciri orang yang beriman adalah orang yang ada sifat malu malu itu sebahagian daripada iman ciri-ciri orang yang beriman mesti ada sifat malu jika hilang sifat malu ia menunjukkan imannya sudah tercabut imannya sangat nipis imannya berada pada tahap kritikal yang kita bimbangi bila mati dalam keadaan sedemikian iman itu tidak mampu menyelamatkan dirinya maksudnya iman terlalu nipis terlalu sedikit dibimbangi saat akhir sakratul maut tidak dapat mengucap kalimah syahadah Allahu akbar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda subhanallah antaranya hadis riwayat bukhari al haya'u la yati illa bi khair Okay. ini hadis yang pertama daripada Nabi SAW tentang malu kita pergi kepada hadis yang kedua dah snap kan al hayau Nabi SAW bersabda al hayau la yati al hayau la yati illa bi khair illa bi khair subhanallah maksudnya malu malu itu tidaklah datang tidaklah datang kecuali dengan kebaikan. Musim ini muslimat di mata Allah sekalian. Nabi SAW bersabda ini adalah hadis sahih riwayat Bukhari. Al-hayau la ya'ti. Malu itu tidak datang. Illa kecuali bi dengan kebaikan. Orang yang ada sifat malu, ia membawa maksud seseorang itu mempunyai banyak sifat-sifat kebaikan. Sifat yang mulia, sifat yang mahmudah, sifat yang dipuji. Namun tanpa sekalian ada malu yang tidak sepatutnya. Contoh malu bertanya bila tidak tahu. Malu untuk menyatakan kebenaran. Sesuatu yang dia perlu nyatakan. Ha, tapi sebab malu bukan sebab lain, bukan sebab dihalang, bukan sebab dikecuk, bukan sebab uh, diugut ke apa tapi hanya sifat malu. Subhanallah. Ada orang malu nak menuntut ilmu. Ada orang malu nak buat kebaikan. Ini malu-malu yang dilarang. Malu nak buat kebaikan. Nak semayang sunat pun malu. Depan orang. Kan nak sedekah malu. Depan orang. Nak pergi majlis ilmu. Ya aku malulah ni tu orang kata aku macam bagus je. Nak pergi solat masjid pun malu. Ramai mana saya jumpa. Ada yang lelaki-lelaki mengaku. Saya malulah nak pergi semayang kat surau. Malu. Untuk buat kebaikan. Ini adalah malu yang tercela. Subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Musimi musimat dimati Allah sekalian. Di antara keutamaan-keutamaan sifat malu, subhanallah. Kita tengok, malu merupakan salah satu dari sifat Allah Azza wa Jalla yang mulia sebagaimana terdapat dalam hadis sahih. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Sesungguhnya Rabb kalian Tabaraka wa Taala Maha malu dan Maha demawan. Dia malu terhadap hambanya yang menadahkan tangan kepadanya lalu tangan itu kembali turun hampa tidak dikabulkan doanya. Hadis riwayat Abu Daud yang yang dinyatakan ia merupakan hadis yang sahih. Salah satu hadis Nabi musimi musimat. Masya-Allah Allahu Akbar. Hadis riwayat Abu Daud dikatakan hadis ini adalah hadis sahih. Saya ulang lagi sekali. Masya-Allah indah sangat hadis ini. Nabi SAW bersabda sesungguhnya Rabb kalian Tabaraka wa ta'ala maha malu dan maha demawan. Dia malu terhadap hambanya yang menadahkan tangan kepadanya. Lalu tangan itu kembali turun hampa, tidak dikabulkan doanya. Maksudnya, kita ni kan macam ni lah. Kita kalau ada orang minta derma, orang nak minta tolong, kita cakap dengan suami. bang malu lah kalau tak tolong bang malu lah. Kan dulu kita to tolong dia, uh, dulu dia tolong kita masa kita susah. Abang malu lah kalau tak tolong Kan kita ni kan orang perhati ya, Contoh lah ya Maksudnya kita sendiri pun ada sifat malu Apabila ada orang minta tolong Kita tak nak tolong Kita ada rasa malu kan ha, Subhanallah Malu lah bang kita ni ha, contoh ha, apa ni Dah lah Ustaz Ustazah Dah lah contohnya ada NGO Malu lah kau tak tolong ha. Sifat malu ni akan mendorong kita membuat kebaikan Ini sifat malu yang terpuji musimi-musimat, namun dalam hadis ini Nabi sebut, Allah malu kan apabila ada hamba yang meminta lalu uh, apa ni, lalu tangan itu kembali turun hampa jika tidak dikabulkan doanya MasyaAllah, malu merupakan sunnah para Nabi dan Rasul dalam As-Sahihain, kan diwak Bukhari dan Muslim, Abu Sayyid Al-Khudri, semoga Allah meradah bahawa Nabi SAW lebih tinggi sifat malunya daripada seorang gadis pingitan yang bersembunyi dalam kamar Maksudnya digambarkan sifat malu yang ada pada diri Rasulullah. Rasulullah sangat pemalu. Daripada sifat pemalu Rasulullah itu, Rasulullah sangat berhati-hati untuk bercakap. Sangat berhati-hati berjalan. Sangat berhati-hati makan. Sebab sifat malu tu digambarkan sifat malu Rasulullah itu melebihi daripada anak anak dara, gadis suntik, ha, gadis pingitan yang bersembunyi dalam kamar. Malu merupakan bahagian dari iman sebagaimana dalam hadis sahih Bukhari dan Muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui seorang ansar yang sedang menasihati saudaranya tentang sifat malu sehingga seakan-akan dia berkata malu itu membahayakanmu maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda da'ahu fa nal haya'u minal iman biarkanlah dia. Sesungguhnya sifat malu itu bahagian daripada iman yang kita baca tadi, yang kita tulis tadi. Nabi sebut apa? Al-hayao minan iman. Malu itu sebahagian daripada iman. Malu adalah suatu uh, peribadi yang menghasilkan sikap terpuji dan pengaruh yang baik dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita bacakan tadi, malu tidaklah membawa kecuali kebaikan. Subhanallah. Musimim muslimat dimati Allah sekalian. Saya pernah baca kalam ulama menyebutkan Setiap agama ada ada kepalanya dan kepala agama Islam adalah sifat malu. Di sana ada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi sebut fa illam tastahi fasna ma syi'ta. Subhanallah. Nabi sebut jika kamu tidak malu maka buatlah apa saja. Ha, bukan Nabi suruh kita buat apa saja. Tapi itu adalah kata peringatan daripada Nabi. Nabi sebut apa? fa'ilam tasthahi. Kalau kamu dah hilang sifat malu, kamu akan buat apa saja. Masyaallah Allah, Allahu Akbar. Kerana itu hari ini mereka yang tidak boleh mengawal diri dan buat apa sahaja, walaupun perkara itu haram, walaupun perkara itu menjatuhkan maruah, walaupun perkara itu memang tidak sesuai pun. Kalau bukan kerana dia orang Islam sebagai seorang perempuan pun sebenarnya memang malulah terkinjal-kinjal Malu lah orang perempuan pakai seluar legging ketat lepas tu berjoget menari. Malu lah sebenarnya buat memek-memek muka begitu begini menggoda sekian-sekian. Sebenarnya -sekian. malu lah melompat-lompat. Ha, malu lah menari di kalayak ramai. Tuan puan ni mata Allah sekalian. Kalau menari depan orang ramai mungkin betul ada rasa malu. Tapi bila menari di media sosial ramai yang tercabut sifat malu. Ha, kita bayangkan macam ni Tiba-tiba ha. ada orang menari Di shopping Komplek ke Tiba-tiba orang menari Dekat padang ke Dekat taman mainan ke Mungkin malu jugalah Nak bergerak Melenggok-lenggok tu Tapi Ujian media sosial Ramai yang hilang sifat malu Sebab ramai yang buat Kan Orang itu buat Orang ni buat Artis tu buat Influencer ni buat Tik tu ni buat uh, Isar-isar famous ni buat Semua orang buat Masya Allah ha, Lepas tu Na'udzubillahimizalik Akhirnya dia pun tidak sedar Dia sedang mencabut sifat malu Jadi tuan puan sekalian Bila tercabut sifat malu Apa yang disebut oleh ulama tadi Maka itu adalah tanda-tanda kekerasan Ataupun hati yang mati Subhanallah muslimi muslimat Dan sifat malu ada kaitan dengan iman Nabi SAW bersabda dalam hadis yang sahih Duit Bukhari dan Muslim Al-Hayya'u uminan iman Malu itu adalah iman Malu itu sendiri sebahagian daripada iman Jadi ciri orang yang beriman Orang yang beriman saja boleh masuk syurga tuan-tuan sekalian. Syarat masuk syurga mesti ada iman. Mesti orang yang beriman. Jadi seolahnya, tanpa sifat malu kita tak boleh jadi orang beriman. Dan jika tak ada sifat malu menunjukkan tidak ada iman. Nauzubillah kalau mati dalam keadaan sedemikian. Saya pasti kalaulah ada di kalangan ahli keluarga kita yang meninggal. Lalu saat dia hidup dulu dia banyak buat video-video yang mendedahkan aurat. Yang menjatuhkan maruah. Yang membuka aib dia. Aa, Subhanallah, video-video yang dilarang. Saya pasti kita akan memadamkannya. Dan kita mungkin akan pesan, berhentilah saya bayar video arwah, hormati arwah, kita akan kata. Kita akan ambil tindakan untuk dilik-dilik-dilik. Sebab tak nak dosa jariah, iaitu dosa yang setiasa berjalan, walaupun aa, apa ni si pelaku itu telah pun mati. Ramai mana wanita-wanita, Waktu tidur lena pada malam hari Dosanya tetap berjalan Dengan macam mana tuan puan kan? Dengan media sosial lah Dia dah tidur dah Tapi tetap dicatat dosa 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 Rupanya ada orang tengok TikTok menari-nari berjoget-joget Menyanyi-nyanyi tu Kan ada orang tengok dia buat Dia dedahkan aurat Ada orang scroll, ada orang tengok Waktu dia sedang tidur Maksudnya dia sedang tidur tetapi dosa sedang dicatat tanpa henti. Nauzubillahi min zalik. Jadi sahabat-sahabat muslimin muslimat, masa kita pun dah habis. Betul kan sampai 10:30? Eh sampai ke 10. Ke 10:30. Ha 10. Okey. Jadi tuan puan di mata Allah sekian saya nak share doa sekarang. Doa apa ni? Ha okey, terima kasih yang masih bertahan. Saya nak berhenti dah ni. Saya walaupun berdiri pun masih rasa mengantuk ni ha. Masya-Allah mencabar sungguh memang rasa macam agak kepenatan sikit. Tuan-tuan sekalian, insya-Allah pagi besok uh, start jam 10, ha? dah habis dah. Start jam 10 hingga 5, saya insya-Allah akan berada selewatnya jam 12. Bermula 12 sampai pukul 5 di Kampung Sungai Yu, Kuala Selangor, Ladang Ternak. Kalau siapa yang nak tahu lokasi, anda pergi ke page Lepas ni je pergi ke page tengok Kita ada share QR code pada poster tu Carilah poster anda boleh tengok location. Jadi siapa yang berhajat untuk berjumpa esok. Jadi malam ni kena jaga stamina. Tuan-puan dan mati Allah sekalian, Masya Allah. Saya nak menyudahkan dengan antaranya hadis Nabi SAW. Hadis Hasan riwayat Tirmizi. Nabi SAW bersabda. Inna min ahabbikum ilayya wa akrabikum minni majlisan yaumal qiyamah ahasinakum akhlaqan. وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة الثرثارون والمتشدقون والمتف والمتفيحقون قالوا يا رسول الله قد علمنا الثرثارون والمتشدقون فما المتف فما قال المتكبرون دنجركن مسلمين مسلمات نبي صلى الله عليه وسلم بسبب Sesungguhnya di antara orang yang paling aku cintai dan yang tempat duduknya lebih dekat kepadaku pada hari kiamat ialah orang yang akhlaknya paling baik. Nabi sebut, Nabi kata orang yang paling aku cintai dan tempat duduknya dekat denganku. Antara orang yang paling dekat yang aku cintai Nabi kata di hari kiamat kelak ialah orang yang paling baik akhlaknya. Dan sesungguhnya orang yang paling aku benci dan paling jauh tempat duduknya daripadaku pada hari kiamat ialah orang yang paling banyak bicara para sahabat bertanya kepada Rasulullah siapakah orang yang paling banyak bicara itu Nabi menjawab iaitu orang-orang yang sombong maksudnya bukannya hanya bukan semata-mata orang banyak bercakap tu Nabi benci tapi dia bercakap dengan sombong bila bercakap dia menghina orang bila bercakap dia merendahkan orang dia mempelekehkan orang bila bercakap dia buka aib orang Orang-orang yang bercakap dengan nada yang begini kalau tak ada sifat sombong dia tak ni nak cakap. Tapi kerana dia ada sifat sombong dalam diri dirinya, Ciri-ciri orang yang sombong, dia rasa dia lebih baik. Dia rasa bahawasanya dia lebih mulia, dia lebih sekian-sekian, menyebabkan dia boleh menghina dan boleh menjatuhkan maruah orang lain. Nauzubillah min zalik. Jadi itulah orang yang Nabi benci, yang Nabi tidak suka. Muslimin muslimat. Nabi SAW bersabda lagi. Ma syai'un asqalu fi mizanil mu'mini yaumal qiyamah min khuluqin hasanin wa inna Allah la yubagadul fahishal al-bazi. Nabi SAW bersabda. Tidak ada sesuatu yang lebih berat dalam timbangan seorang mukmin kelak pada hari kiamat. Daripada akhlak yang baik. Sesungguhnya Allah amat murka terhadap seorang yang keji lagi jahat. Nabi SAW sebut. Sesungguhnya yang akan jadi pemberat timbangan amal di hari akhirat kelak di mizan kelak adalah akhlak yang baik dan Allah sangat murka. Allah marah, Allah akan tunjukkan kemarahannya di akhirat kelak kepada orang yang berakhlak keji dan uh, keji dan berakhlak yang buruk. Jadi muslimin muslimat di mata Allah sekalian, masya-Allah. Um bagaimana kita nak mengawal diri? Kena akidah kena kuat bila berada di media sosial supaya akidah kita tidak ter, ter, ter tercabut tergugat. Sebab media sosial banyak sangat boleh merosakkan akidah. Meletakkan batas masa. Kita kena berdisiplin. Kan antara cara disiplin lah. Bila bertembun dengan kewajipan kita kena kena ada sikap boleh anytime tutup. Dengar je azan stop immediately. Kalau kita ada sikap begitu menunjukkan kita ada sistem kawalan yang sangat baik terhadap diri. Bila mak ayah panggil je terus off terus jawab. Bila ada ada kerja kita boleh off dan kita selesaikan kerja dulu dengan sempurna bukan buat asas siap tidak terbabau emosi ke alam maya atau realiti subhanallah okey saya nak tutup dengan doa okey kita tengok ya tutup dengan doa hmm okey isi istighfar banyakkan doa keselamatan masya-Allah akbar ini sangat bagus Musim ni musim mat. Doa ni sangat bagus. Okay, kena, kita kena tulis doa ni. Doa ni musim ni musim mat, tapi tak ada tak ada sumber. Uh, sebenarnya ada hadis. Jadi Ustazah harap tim jangan terus tulis macam tu. Dia kena tulis hadis ni penuh. Sebab hadis ni ada kaitan dengan Nabi kata sebelum bagi salam baca doa ni. Boleh tak usah tolong cari matan penuh sebab dia orang tulis terus doa je. Tapi saya akan tulis doa saja. Okey dan kita akan tutup. Doa yang <sum> Allah mai na'udzubika min azabil qom, min fitnatil masih dajjal, au'udzubika min fitnatil mahya. Wa mamat wa fitnatil Allahumma inna min minal ma'samil maghrom. Min azabil qab tapi wa min a'zabi jahannam. Kan? Tapi sini tak ada doa ni. Okey, sekarang kita akan pergi kepada doa yang ringkas. Tak apa, kita share doa yang ringkas ni je lah. Okey, tapi walaupun ringkas, tapi ia sangat bermakna dan kita sangat perlu. Okey, penutup kita adalah kita kongsikan doa. Okey, harap kuat lagi untuk tulis. Huh, Okey, musim ni musimat, dalam kepala saya memanglah setiap hari tu kerja tu tanggungjawab banyak. Besok pagi-pagi siap-siapkan anak tujuh orang siap-siap-siap kena bertolak awal pergi ke Yayasan Ajinami. Ada majlis di sana ada program. Daripada Ajinami, Jami di mana? Cik Jenderam lah. Dengkil. Dengkil. Lepas tu kami bergerak ke ladang ternak. Majlis open house terbuka kan? Ha, tak apa nanti dulu. Jadi bayangkan ya, ha, bila saya buat pengumuman bahawasanya esok saya akan berada di di, di di situ jadi boleh jadi daripada jam sekian sampai jam lima tu menyatunilah seramai mungkin orang sedaya upayalah buat yang terbaik ha, lepas tu ialah sekian-sekian lepas tu balik Seremban jam lima pagi ahad kami akan bertolak ke KLIA jam lima pagi sebab flight jam sembilan so kita kena ada tiga jam lebih kurang bila overseas kami akan bergerak ke Kemboja selama 4 hari. Kami akan bergerak bertolak ke Kemboja memakan masa 6 jam. 6 jam ke 8 jam perjalanan. Enam 6, ha, 6 jam perjalanan. Saya dok ingat Kemboja dekat. Ha, sebenarnya tak jauh mana tapi ada transit. Jadi perjalanan tu memakan masa lebih kurang 6 jam. Jadi akan pergi Kemboja. Buat apa Kemboja Ustazah? pengurusan ibadah korban dan NGO Sabak Makan yang saya ujar menyantuni asnaf fakir miskin di sana. Jadi kepada siapa yang ingin menggerakkan derma, infak tuan-puan sekalian, anda boleh salurkan melalui saluran yang biasa sampai di sana nanti saya akan buat liputan. Kita akan tengok bagaimana kehidupan uh, masyarakat Islam Kemboja yang menjalani kehidupan yang serba sederhana, serba kekurangan tapi penuh kesyukuran. Itu yang dalam kepala saya tu duk fikir esok seharian Lepas tu malam tu mesti Ataupun malam ni kena paksa diri juga Kemah dah barang sikit-sikit Sebab bimbang malam besok terlalu letih Tak sempat mengemas ha, Sebab pukul 5 tu dah nak bertolak Begitulah sebenarnya jadual setiap hari padat Hampir setiap hari termasuk hujung minggu ha, Jadi Masya Allah muslimi muslimat ha, Ini doa yang kita nak kongsikan Daripada hadis sahih riwayat tirmizi Hadis sahih riwayat tirmizi Allahumma Allahumma. Ada-ada faham ya tulisan Allahumma jannibni Munkarati Masya-Allah indahnya doa ni. Kena amalkan ni cik suami. Kita kena amalkan dan kena minta anak-anak amalkan. Jannibni. Allahumma jannibni mungkaratil akhlaq. munkaratil mashaallah ini daripada hadis nabi ya muslim muslimat hadis sahih munkaratil akhlaqi munkaratil akhlaqi wal a'mali wal a'mali Wal-ahwa'i ha, Pendek je nak ambil dah Wal-ahwa'i Wal-adwa'i Jadi bolehlah tambah ya Satu lagi himpunan doa Pribadi kita ha, Wal-adwa'i Bacalah setiap kali lepas solat Nak baca waktu sujud solat pun boleh Sebab daripada hadis Nabi Wal-adwa'i Maksudnya muslimin muslimat. Allahuakbar akbar. Masya-Allah, masya-Allah. Okey. Allahumma membawa masuk Ya Allah Jani beni Ya Allah Jauhkanlah aku Jani beni membawa masuk Jauhkanlah aku ha jauhkanlah daku Allah majdimni ya Allah jauhkanlah jauhkanlah daku mungkaratil akhlak daripada akhlak yang keji Eh, encik duduk encik encik macam penat tu daripada daripada mungkaratil akhlak kekejian ha, kekejian akhlak maksudnya akhlak yang buruk wal amali dan juga amalan yang mungkar wal amali wal amali daripada kekejian akhlak dan amal maksudnya mohon perlindungan daripada kekejian akhlak dan amal yang buruk ataupun umumnya ialah amal ataupun ialah amal perbuatan okay. faham ya Ya Allah, jauhkanlah daku mungkaratil akhlaki wal a'mal daripada kekejian dan keburukan akhlak dan amal perbuatan. Kita minta dengan Allah perlindungan dijauhkan daripada akhlak dan juga amal perbuatan yang buruk. Wal ahwai. Wal ahwai bermaksud nafsu kita mohon perlindungan daripada apa? Nafsu yang nafsu yang buruk Wal adwai dan penyakit. Masya Allah, luar kebat, ha? Okey, silakan untuk snap. Ini merupakan hadis Nabi. Ini kita tulis hadis Nabi. Anak-anak pun kena amalkan ni. Okey, hadis Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jandimni munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i wal adwa'. Ya Allah, jauhkanlah daku daripada kekejian dan keburukan akhlak, kekejian dan keburukan amal perbuatan dan kekejian dan keburukan hawa nafsu dan kekejian penyakit yang berat. Subhanallah Allahu Akbar muslimin muslimat hadis sahih hadis sahih muslimin muslimat dimati Allah sekalian insya-Allah mudah-mudahan kita boleh beramal dan kita minta anak-anak kita pun baca ataupun kita bacakanlah untuk anak-anak ya Allah dan aku mohon perlindungan buat anak-anakku daripada mungkaratil akhlak wal a'mal maksudnya Masih kita baca ni kita terus me, uh, ni kita boleh buat jani benar jani benar kita boleh tukar jani jani ni jauhkanlah daku jani benar kita buat maksudnya jauhkanlah kami jauhkanlah kami. Ha, Subhanallah. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada kekejian dan keburukan akhlak. Dia bersama soal yang perkataan depan ni, dia berkait dengan akhlak, amal dan hawa nafsu dan adua. Ha, tapi ayat pertama je. Daripada kekejian, kekejian apa? Kekejian akhlak, kekejian amal, kekejian hawa nafsu dan kekejian penyakit yang berat. Penyakit yang berat sebenarnya bukan keji. Tetapi bukan keji tetapi boleh jadi kerana penyakit berat kita jadi berakhlak yang keji kerana sakit kita hilang kawalan diri kerana sakit kita jadi kurang bersyukur kerana sakit kita banyak mengeluh merungut dan sebagainya jadi kita mohon daripada Allah daripada kekejian akhlak kekejian amal perbuatan kekejian hawa nafsu dan kekejian penyakit yang berat Allahu akbar terima kasih banyak-banyak muslimin muslimat masya-Allah sehingga bertemu lagi pada esok hari, di majlis Hari Terbuka Idul Fitri, jemput semua datang ke kampung Sungai Yu, Kuala Selangor. Bermula jam 10 pagi sampai pukul 5 petang. Sebab saya ada program dulu di Jendrami. Jadi, mungkin saya akan tiba paling lambat pukul 12 lah. Kampung Jem Alam Jadi, paling lambat pukul 12 insyaAllah akan sampai. Ha, jadi, bolehlah kalau siapa sampai awal makan dulu apa, tunggu. Jadi, insyaAllah ada rezeki kita bertemu mata besok saya encik suami dan anak-anak akan berada di sana sehinggalah jam 5 petang. Terima kasih banyak-banyak. Mohon maaf salah dan silap. Semoga perkongsian pada malam ini memberi manfaat. Saya macam kurang fokus. Macam tu lah ya tuan puan sekian memang betul-betul lah rasa ngantuk sungguh-sungguh betul-betul. Mungkin faktor usia dah tua kan. Ha, macam tu. Jadi kita tangguhkan majlis ilmu kita dengan tasbih kafarah dan surah al-as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Al asr inal insana fi khus ila allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sab. Sadaqallahul azim. Terima kasih pihak penganjur iaitu pelajar mahasiswa Universiti Malaysia Esko itulah yang kita sebutkan dari awal tadi. Ah, ma ah, ma, ah, ma ah, mahasiswa anak Pro Pinang. UM Inci Malaya Anak Pua Pinang terbaik. Terima kasih banyak. Selamat malam, selamat berehat. Jangan lupa kita amalkan amalan sunnah-sunnah Nabi sebelum tidur. Ambil wuduk baca almu, uh, zikir Fatimah dan Nabi baca tiga kul. Nabi baca tiga kul. Kul wallah, kul azubi kul azubi dan Nabi sapukan ke seluruh badan. Uh, InsyaAllah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi